السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين آمين يا رب العالمين sekelumit daripada manakib Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi Habib Ali lahir di Desa Gosam pada hari Jumat tanggal 24 Syawal 1259 Hijriah atau 1839 Masehi dan diberi nama, oleh, di, di, diberi nama Ali oleh Al-Alamah Sayyid Abdullah bin Hussein bin Tahir untuk mengambil berkah dari Sayyidina Ali Khaliq Ghassan ibunda beliau Sayyidah Alawiyah binti Hussein bin Ahmad bin Al-Hadi Al-Jufri lahir tahun 1240 Hijriah berasal dari kota Shibam adalah seorang yang sangat gemar mengajar dan berdakwah, yang memiliki banyak karama. Ayahanda beliau Habib Muhammad bin Hussein Al Habashi lahir tahun tanggal 18 Jumadil Akhir tahun 1213 Hijriah. Beliau adalah mufti haramain di masanya. Nasab Habib Ali Al Habashi. Beliau Ali bin Muhammad بن حسين بن عبد الله بن شيخ بن عبد الله بن محمد بن حسين بن احمد صاحب صاحب الشعب بن محمد اصغر بن علوي بن ابو بكر الحبشي بن علي بن احمد بن محمد اسد الله بن حسان الترابي بن علي بن الفقيه المقدم محمد بن علي بن محمد صاحب مربد بن علي خالق أسام بن علوي بن محمد بن علوي بن عبيد الله بن, أح بن أحمد المهاجر بن عيسى بن محمد نجيب بن علي العريضي بن جعفر الصادق بن محمد الباقر بن علي زين العابدين بن حسين بن فاطمة الزهراء بنت الرسول محمد صلى الله عليه وسلم بن عبد الله كتكا حبيب علي برؤسية تجتاون ayahandanya hijrah ke Makkah bersama tiga anaknya yang telah memperdalam eh, yang telah dewasa yang bernama Abdullah, Ahmad dan Hussein. Suatu hijrah yang abadi ke Makkah demi mematuhi keinginan Syekh Fatah beliau Al Alama Al Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir. Ketika Habib Ali berusia 11 tahun, beliau bersama ibundahnya pindah ke Siwon supaya beliau dapat memperdalam ilmu fikih dan ilmu-ilmu lainnya sesuai perintah Habib Umar bin Hasan bin Abdullah Al Haddad dalam perjalanan ke Siwon beliau melewati Masileh dan singgah di rumah Al Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir Beliau menggunakan kesempatan itu untuk menelaah kitab, mengambil ijazah dan ilbas. Pada usia 17 tahun, beliau diminta ayahandanya pergi ke Mekah dan tinggal bersama ayahnya selama 2 tahun yang penuh berkah. Setelah itu beliau kembali ke Sewon sebagai seorang alim dan ahli dalam pendidikan beliau kembali atas perintah ayahandanya untuk menikahkan adik beliau Aminah dengan Syed Alawi bin Ahmad As-Segaf salah seorang murid ayahandanya setelah merayakan pernikahan adiknya Habib Ali lalu tinggal di Sewon untuk belajar dan mengajar banyak penduduk Sewon menuntut ilmu kepadanya beliau juga sering pergi ke Tarim untuk menuntut ilmu dari orang-orang alim yang ada di sana Habib Ali memiliki banyak guru akan tetapi guru besar beliau adalah Al Habib Abu Bakar bin Abdullah Al Attas. Ketika Habib Ali bertemu bertemu pertama kali dengan Habib Abu Bakar bin Abdullah Al Attas terlihat tubuhnya diliputi cahaya. Dalam hati kecil beliau mengatakan lelaki ini malaikat atau manusia. Suatu hari beliau tidak bisa lagi membendung rasa rindunya kepada gurunya. Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas kemudian beliau pergi ke gurfa Saat itu Habib Abu Bakar sedang bertamu di rumah salah satu kenalannya. Tambahlah hidangan siang untuk Ali bin Muhammad Al-Habshi. Sebentar lagi ia datang kemari. Ia tidak mampu berpisah terlalu lama dariku. Kata Al Habib Abu Bakar kepada tuan rumah. Sesampainya Habib Ali di rumah, si tuan rumah memberitahu bahawa Habib Abu Bakar telah mengkasyaf kedatangannya. Habib Ali berkata, ucapan kaum salihin cukup sebagai pengganti makanan selama sebulan. Jika mendengar Habib Abu Bakar berceramah, rasanya aku tidak membutuhkan makan lagi. Seandainya beliau menyampaikan ilmunya selama sebulan, maka aku akan menjadikan ucapannya sebagai santapanku bukankah tujuan memberi makan jasad adalah roh padahal ucapan beliau ini adalah santapan roh langsung alangkah baiknya membicarakan ilmu dengan seorang yang ahli dan mampu menerangkannya dengan baik Habib Abu Bakar jika menerangkan suatu ilmu kepada kami dari kedua bibirnya meluncur ilmu-ilmu yang segera melekat di hati kami. Seperti air dingin bagi orang yang sedang kehausan. Jika duduk bersama beliau, aku selalu berharap agar majelis itu tidak akan berakhir walau selama sebulan. Saat itu rasanya aku tidak menginginkan lagi kenikmatan duniawi. Aku tidak merasa lapar atau haus. Habib Abu Bakar bin Abdullah Al Attas pernah berkata kepada Al Habib Ali tidak mencintaiku kecuali orang yang berbahagia tidak menci mencintaiku kecuali orang yang soleh aku para sahabatku dan orang-orang yang mencintaiku kelak di hari kiamat ber berada dalam naungan arsh wahai anakku ketahuilah aku mengetahui semua semua wali yang ada di timur dan di, dan di barat aku belajar kepada mereka semua Kadangkala -kadang aku memberitahu seseorang bahawa dia adalah seorang wali karena dia sendiri tidak menyadarinya. Ya Ali, sesungguhnya aku telah memeliharamu sejak kau berada di dalam sulbi ayahmu. Habib Muhammad sesungguhnya sedih melihat Habib Ali lebih senang tinggal di Hadramaut. Ketika Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas berada di Mekah, Habib Muhammad mengadukan hal ini. Habib Abu Bakar kemudian memberinya kabar gembira bahawa kelak di Hadramaut Habib Ali akan Habib Ali akan memperoleh ahwal yang besar dan manfaat yang banyak. Baru setelah itu tenanglah hati Habib Muhammad. Dan Allah pun mewujudkan apa yang diucapkan Habib Abu Bakar Al-Attas ketika Habib Ali berusia 22 tahun ayahandahnya Habib Muhammad meninggal dunia di Mekah. Habib Muhammad memegang jabatan mufti syafi'iyah di Mekah setelah wafatnya Syekh Al-Alama Ahmad Dimyati tahun 1270 Hijriah jabatan ini dipegangnya hingga beliau wafat pada hari Rabu 21 Dhul Hijjah 1281 Hijriah beliau dimakamkan di Ma'la di Sada Al-Alba'alawi -Al -Al Alawi. sedangkan Ibunda Habib Ali Ubabah Alawiyah binti Hussein bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri wafat pada tanggal 6 Rabiul Tsani tahun 1309 Hijriah. Putra putri Al Habib Ali dari perkawinannya dengan wanita Qasam memiliki satu anak yang dinamakan dengan Abdullah. Dari perkawinannya dengan Ubabah Fatimah binti Muhammad bin Segaf Mulakhalah memiliki empat anak Muhammad, Ahmad, Alawi dan Khadijah Ribat Habib Ali Ketika berusia 37 tahun Beliau membangun ribat Atau pondok pesantren yang pertama di Hadramut Di kota Sewon Untuk para penuntut ilmu dari dalam dan luar kota Ribat menyerupai masjid Dan terletak di sebelah timur halaman masjid Abdul Malik Biaya orang-orang yang tinggal di ribat beliau Ditanggung sendiri oleh beliau Habib Ali berkata Ribat ini kudirikan dengan niat-niat yang baik Dan ribat ini menyimpan rahasia yang besar Ribat ini menyadarkan mereka yang lalai Dan membangunkan mereka yang tertidur Berapa banyak fagih yang telah dihasilkan Berapa banyak orang alim yang telah diluluskan Ribat ini merubah orang yang tidak mengerti apa-apa menjadi orang yang alim Pembangunan Masjid Riadh ketika berusia 44 tahun, beliau membangun Masjid Riadh pada tahun 1303 Hijriah. Pada bulan Syawal tahun 1305 Hijriah, Habib Ali menggubah sebuah syair tentang Masjid Riadh. Inilah Riadh, ini pula sungai-sungainya yang mengalir yang memakmurkan mereguk segar airnya yang bermukim tercapai tujuannya yang berkunjung terkabul keinginannya masjid ini dibangun di atas tujuan yang sahih maka tampaklah hasilnya Habib Ali berkata dalam masjid Ria terdapat cahaya rahsia dan keberkahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Habib Muhammad bin Idrus Al-Habashi berkata Berkata penggubah sa'ir lembah kebaikan telah penuh Siapa ingin hajatnya terkabul Beriktikaflah di sekitar Riyadh. Wafatnya Habib Ali Pada tahun-tahun terakhir kehidupannya Penglihatan Habib semakin kabur Dan dua tahun sebelum wafatnya Beliau kehilangan penglihatannya Menjelang wafatnya Tanda yang pertama kali tampak adalah istilam Yang berlangsung selama 70 hari Hingga kesehatan beliau semakin buruk Akhirnya pada waktu zuhur Hari Ahad Tanggal 20 Rabi'u Thani Tahun 1333 Hijriah Atau 1913 Masehi Beliau wafat Jenazah beliau Dimakamkan Di sebelah barat Masjid Riyadh. Khalifah Habib Ali dalam wasiatnya Habib Ali menunjuk Habib Muhammad sebagai khalifahnya. Mengenai Habib Muhammad ini Habib Ali pernah berkata, "Jangan kalian mengkhawatirkan anakku Muhammad. Pada dirinya terletak khilafah zahir dan batin. Semoga Allah menjadikan dia dan saudara-saudaranya penyejuk hati. Semoga mereka dapat memakmurkan ribat dan Masjid Riyadh dengan ilmu dan amal." Semoga Allah menjadikan mereka sebagai teladan dan set, dalam setiap kebajikan dan semoga Allah memberi mereka keturunan yang soleh serta menjaga mereka dari berbagai fitnah zaman dan teman-teman yang buruk. Sebagaimana Habib Muhammad bin Ali adik beliau Al Habibul Karim seorang dai yang menyuruh ke jalan menyeru ke jalan Allah yang mengingatkan manusia akan hari-hari Allah Alawi bin Ali juga menyelenggarakan haul ayahnya di kota Solo. Di Pulau Jawa, masyarakat dari berbagai daerah terpencil datang menghadiri haul. Dalam haul tersebut disampaikan ceramah, nasihat dan pidato ilmiah. Beliau melanjutkan kegiatan-kegiatan yang telah dirintis oleh ayahnya. Habib Alawi membangun Masjid Riyad di Solo tahun 1355 Hijriah. Beliau menyelenggarakan kegiatan ibadah dan ta'lim yang biasa diamalkan oleh ayahnya Mengenai Habib Alwi ini Ayahnya pernah berkata dalam salah satu syairnya Ya Tuhan dengan kebesaran Al-Mustafa berilah Alawi Fatah Dan berilah ia madad dari segala penjuru Begitu pula semua saudara dan semua yang bersamanya dan penuhilah kedua tangannya dengan karunia-karuniamu dan jadikanlah dalam ilmu ia sebagai rujukan ahli zamannya. Semoga kita semua selalu mendapatkan keberkahan Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi dan para datuknya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama mereka. fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatin minal fitani هذا مني والعفو منكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته